Mengumumkan perarakan masuk NAB Chancellor dan Profesor. Hadirin mohon berdiri. Hadirin dijemput duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bagi memohon keberkatan di majlis ini, dijemput Encik Muhammad Fazli Yahya untuk bacaan doa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, dengan penuh rendah diri kami menadah tangan padamu, memohon keampunan di atas segala dosa-dosa dan kesalahan yang telah kami lakukan. Ampunilah dosa kedua ibu bapa kami, keluarga kami, guru-guru kami, serta seluruh muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggalkan kami. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami ini majlis syarahan perdana yang akan disampaikan oleh Yang Berbahagia Profesor IR Dr. Siti Kartum Kamarudin, mendapat rahmat dan keberkatan darimu. Jadikanlah majlis yang penuh bermakna ini mampu memberi manfaat dan kebaikan dalam kehidupan kami sebagai hamba-Mu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Kau berkatilah usaha kami ini, Ya Allah. Eratkanlah perhubungan dan kerjasama di antara kami untuk terus sama-sama bersatu tenaga, berganding bahu, bertolak ansur, memaju dan menjaga nama universiti yang kami cintai ini agar sentiasa cemerlang dari segi akademik, akhlak mahupun sasiah diri. Ya Allah, Kau lindungilah kami daripada melakukan perkara-perkara yang dikeji, perkara-perkara yang boleh menjejaskan keharmonian dan kesejahteraan. Kami memohon petunjuk dan hidayah-Mu agar Universiti Kebangsaan Malaysia ini sentiasa mendapat kerahmatan, kemakmuran dan kesejahteraan untuk terus membimbing anak generasi kami menjadi insan yang berilmu, berguna kepada masyarakat, agama dan negara. Ya Allah, kami bersyukur di atas setiap kejayaan yang dianugerahkan kepada kami. Semoga ianya berterusan dan menjadi hamba-Mu yang sentiasa bersyukur di atas nikmat-nikmat yang telah Kau berikan. Ya Allah, Ya Razzaq, kami mohon kepada-Mu, Ya Allah, berikanlah kami iman yang sempurna, ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal, anak yang soleh dan solehah, rumah tangga yang bahagia, usia yang berkat, doa yang mustajab, hajat yang tertunai, kesihatan yang berterusan serta keselamatan dan kesejahteraan di dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih atas bacaan doa sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, bagi memulakan acara, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Nur Azlan Ghazali, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, untuk menyampaikan pidato pengenalan. Terima kasih, saudara mengurusi majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saudara dan saudari yang saya hormati sekalian, pada pagi ini kita memberi penghormatan kepada Profesor Insinyur Dr. Siti Kartum Kamarudin dari Fakulti Kejuruteraan dan Alam Bina yang akan menyampaikan syarahan perdana beliau yang bertajuk Peranti Sumber Kuasa Mudah Alih Menggunakan Sel Fuel Metanol Langsung. Siti Kartum Kamarudin yang dilahirkan di Kelang, Selangor, merupakan anak sulung daripada tiga orang adik-beradik kepada pasangan Haji Kamarudin bin Kasim dan Hajah Fatimah Maidin. Walaupun dilahirkan di Kelang, namun sebahagian besar kehidupan dan pembelajaran beliau sewaktu di persekolahan adalah di Gemas, Negeri Sembilan, kerana mengikut ayahnya yang pada ketika itu bertugas sebagai seorang kaki tangan kereta api Tanah Melayu. Siti Kartum mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Tuanku Abdul Rahman dan Sekolah Menengah Tuanku Abdul Rahman
digemas selepas mendapat keputusan cemerlang di Kolej Matrikulasi Kuala Pilah. Beliau kemudiannya meneruskan pengajian peringkat sarjana muda pada tahun 1993 dan sarjana pada tahun 1995 dalam bidang kejuruteraan kimia. Kedua-duanya di Universiti Kebangsaan Malaysia. Setelah tamat pengajian, Prof. Siti mencari pengalaman sebagai jurutera di sebuah syarikat dari Sweden, Johnson Fluid Engineering, sebagai jurutera reka bentuk. Di atas semangat yang membara untuk mendidik anak bangsa, beliau kembali kepada ke UKM pada tahun 1997, lebih kurang 2 tahun lah, dan dilantik sebagai pensyarah di Fakulti Kejuruteraan Alam Bina. Selepas 3 tahun berkhidmat, beliau sekali lagi melanjutkan pelajaran di peringkat Doktor Falsafah juga di UKM di dalam bidang kejuruteraan sistem proses, dan dianugerahkan ijazah Doktor Falsafah pada tahun 2005 dengan memperolehi tesis cemerlang. Tahniah kepada Prof. Siti yang kiranya anak UKM jati lah, Bachelor, Master and PhD di UKM, dan menamatkan ijazah Doktor Falsafah dengan tesis yang cemerlang. Tahniah. Atas kecemerlangan beliau, pada tahun 2007, beliau dinaikkan pangkat ke jawatan Profesor Madya, dan 4 tahun berikutnya ke jawatan Profesor pada tahun 2011. Prof. Siti, saya tanya Prof. Siti, at what age you get your professorship? She mentioned about 39. Jadi hari ini actually Jabatan Pendaftar sedang buat satu kajian nak melihat perjalanan seorang ahli akademik di UKM, dan kalau boleh kita nak dapat gambaran yang dikatakan cemerlang, yang dikatakan sederhana, dan juga yang mungkin petanda-petanda yang tak baik, supaya kita dapat tahu daripada awal lagi. You know, when you have problems, you must know the problem early, in not at the end. You know, at 50 to know that you have problem is too late already. Jadi saya percaya Prof. Siti berada dalam kategori yang pastinya the Ferrari kategori lah. Ya. Pengalaman beliau dalam industri dan dalam penyelidikan melayakkan beliau untuk dianugerahkan kelayakan profesional sebagai jurutera profesional pada tahun 2016. Profesor Dr. Siti Khartoum Kamarudin telah memberi sumbangan besar dalam penyelidikan, terutamanya dalam bidang tenaga dan sekitaran. Sumbangan beliau yang tersohor adalah dalam pembangunan cell fuel. Penyelidikan beliau dalam bidang cell fuel metanol langsung telah berjaya menghasilkan sumber tenaga elektrik untuk peranti mudah alih. Kuasa yang terhasil adalah menyamai keluaran bateri AAA atau AA. Ia dapat digunakan sebagai sumber kuasa untuk lampu, jam, pencas bateri, PDA, MP3 di tempat-tempat yang tidak mempunyai sumber elektrik, terutamanya di kawasan pendalaman. Ahead of time, bila saya melihat kepakaran-kepakaran yang sedemikian, immediately kita nampak bagaimana kepakaran ini akan dapat menyumbang kepada peningkatan kualiti kehidupan dan kesejahteraan manusia, dan akan membolehkan tenaga elektrik sampai kepada kawasan-kawasan yang kemungkinan secara economically-nya dalam conventional ways tak akan sampai. Jadi I'm very sure that apa yang dibangunkan ini akan mempunyai satu impak yang besar dalam konteks yang lebih besar, menerangi kehidupan manusia di luar sana. Beliau juga telah membangunkan educational toolkits untuk tujuan pendedahan kepada ilmu tenaga keterbaharuan di peringkat sekolah menengah. Produk ini juga telah mendapat perhatian dari pihak universiti
dan telah diberikan dana inovasi untuk tujuan pembangunan produk serta pra-komersialan. Selain itu, beliau juga telah berjaya membangunkan peranti reka bentuk sel fuel yang dapat membantu industri bagi mereka bentuk sistem pada skala yang lebih besar. Selain daripada pembangunan sistem, Profesor Siti Khartoum juga terlibat secara aktif dalam beberapa kajian berbentuk fundamental untuk meningkatkan prestasi, tulis ini DMFC. Saya pun tak sempat nak tanya apa dia DMFC ini. Mungkin direct methanol fuel cell. Oh betul lah, dalam bahasa Inggeris. Tadi bahasa Melayu. Yang terkini, beliau juga membangunkan membran hybrid elektrod yang berstruktur nano serta mangkin yang lebih baik daripada produk komersial yang sedia ada di pasaran. Bahan suapan yang digunakan iaitu metanol adalah merupakan sumber keterbaharuan yang diperolehi daripada bahan buangan pertanian, perhutanan, haiwan dan manusia. Produk beliau, sel fuel langsung metanol, telah disenaraikan sebagai innovative business opportunity oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada tahun 2012. Tahniah sekali lagi pada Prof. Siti. Penyelidikan beliau telah mendapat pengiktirafan di peringkat kebangsaan dan antarabangsa, antaranya anugerah WIPO Award for the Best Women Invention dari World Intellectual Property Organization WIPO, Best Innovation Award dari Taiwan Invention Production Products Promotion Association TIPA, pingat emas di Seoul dan ITEX. Beliau juga aktif dalam bidang penulisan dan dianugerahkan beberapa anugerah penerbitan seperti Top 25 Hottest Article Journal of Power Sources, Top 25 Hottest Article Chemical Engineering Journal serta pengiktirafan lain seperti Honorarium for Review Paper in Journal of Power, Certificate of Merit for Thesis in Energy and Environment, Anugerah Kertas Kerja Terbaik Kategori Tenaga dan sebagainya. Kini Profesor Siti Khartoum merupakan antara penyelidik yang aktif dalam bidang sel fuel langsung metanol di peringkat kebangsaan dan antarabangsa dengan pencapaian H Index 24 dan bilangan Citation 2400. Seterusnya, dalam tahun 2015, beliau dianugerahkan baru-baru ini Malaysian Rising Star Award berdasarkan 1% citasi tertinggi di dunia dan diiktiraf sebagai The World's Most Influential Minds 2015 Top 100 dalam bidang kejuruteraan. Satu tepukan kepada Prof. Dr. Siti Khartoum. Ini merupakan kejayaan yang amat membanggakan dalam konteks kesarjanaan dan juga pastinya dalam konteks membawa kecemerlangan kepada sebuah universiti. Big of Prof. Siti adalah alumni universiti daripada peringkat pertama, kedua dan ketiga, dan pastinya kita melihat tadi bagaimana kerja-kerja penyelidikan kesarjanaan Prof. Siti menyentuh tentang cabaran-cabaran utama kehidupan hari ini. As an economist, saya melihat dalam sudut ekonomi, tapi saya percaya Prof. Datuk Mazlin mungkin melihat dalam konteks alam sekitar, dalam konteks sains, sel fuel. Prof. Datuk Wan Ramli mungkin nampak dimensi kejuruteraan dan sebagainya. Tetapi kita lihat, I want to state this because it's very important untuk kita melihat bahawa kesarjanaan kita itu, dalam konteks kesarjanaan kita hebat dan cemerlang, tetapi pastinya at the end of it dia akan memberi impak kepada kehidupan dan kesejahteraan manusia di luar sana. Kita amat bangga dengan sumbangan dan juga kesarjanaan Prof. Dr. Siti Khartoum, dan kita doakan agar satu hari nanti hasil-hasil pendidikan ini akan mencapai peringkat yang lebih jauh lagi
memanfaatkan masyarakat global secara keseluruhannya. Profesor Dr. Siti Khartoum kini adalah timbalan pengarah di Institute Salfiul. Beliau juga merupakan fellow kanan lantikan bersama di Institute Salfiul serta mengetuai kumpulan penyelidikan mikro Salfiul langsung serta merupakan ahli Task Force on Fuel Cell, peringkat kebangsaan yang dikendalikan oleh Academy Science Malaysia. Beliau juga aktif dengan membimbing persatuan pelajar dan pernah menjadi penasihat Kelab Kejuruteraan Kimia dan Proses Jurutera serta menjadi penasihat kumpulan KEMIKA UKM yang telah memenangi anugerah terbaik di pertandingan KEMIKA di peringkat kebangsaan 2007 dan tempat keempat di peringkat antarabangsa pada tahun 2006. Profesor Dr. Siti Khartoum berpegang kepada prinsip gabungan reka bentuk sistem dan pengoptimuman proses serta penelitian uji kaji dalam pembangunan sistem dapat meningkatkan kualiti produk dan ekonomi negara pada masa akan datang. Terima kasih Prof. Siti atas prinsip yang dibangunkan ini, kerana at the end of it ia menekankan kepada impak kepada masyarakat dan negara, dan ini satu vision statement yang bagi saya begitu menarik sekali datang daripada seorang sarjana UKM. Pencapaian Profesor Dr. Siti Khartoum sebagai seorang alumni UKM adalah sangat membanggakan sehingga berjaya mengharumkan nama negara dan UKM dalam bidang akademik dan penyelidikan. Hadirin yang dihormati sekalian, saya dengan sukacitanya mempersilakan Profesor Dr. Siti Khartoum Kamarudin untuk menyampaikan syarahan perdana beliau yang bertajuk Peranti Sumber Kuasa Muda Alih Menggunakan Sel Fuel Methanol Langsung. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Profesor Datuk Nur Azlan Ghazali, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, Yang berbahagia timbalan-timbalan Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, para dekan dan pengarah, para profesor, profesor madya, pensyarah-pensyarah, dif-dif kehormat, para mahasiswa, hadirin, hadirat yang dimuliakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berdirinya saya pada pagi ini untuk menyampaikan syarahan perdana profesor yang bertajuk Peranti Sumber Kuasa Muda Alih Menggunakan Sel Fuel Methanol Langsung. Kalau dalam bahasa Inggerisnya dengan izin, Direct Methanol Fuel Cell for Portable Application. Apa itu sel fuel? Sel fuel merupakan peranti yang menukarkan tenaga kimia kepada elektrik secara langsung tanpa melibatkan proses pembakaran. Di sebelah kanan saya merupakan raja skematik satu unit sel fuel yang mana ia terdiri daripada bahagian anode dan katod, di antaranya merupakan elektrolit yang terdiri daripada membran. Suapannya akan masuk ke bahagian anode dan akan memisahkan di antara elektron dan proton. Proton akan melalui bahagian elektrolit dan sampai ke bahagian katod untuk pembentukan air dan bahan buangan lain seperti gas karbon dioksida. Manakala elektron akan bergerak melalui peranti untuk pembentukan
tenaga elektrik. Berikut adalah beberapa aplikasi self-fuel. Yang pertama adalah sebagai penjana kuasa pegun, iaitu dengan izin stationary power untuk otomotif dan juga peralatan mudah alih. Seterusnya menunjukkan pasaran global self-fuel yang di sebelah kiri saya merujuk kepada aplikasi, yang manakala di sebelah kanan saya merujuk kepada kuasa keluaran. Pada tahun 2015, melebihi 60,000 self-fuel telah diekspor ke seluruh negara, dan didapati selepas tahun 2014, jumlah kuasa keluaran yang diekspor telah meningkat dengan ketara melebihi 65% disebabkan oleh perkembangan pesat dalam sektor kuasa pegun dan pengangkutan. Berikut adalah merupakan pasaran global dirujuk kepada mengikut negara. Di Asia, di negara Asia pada tahun 2015 telah berlaku peningkatan dua kali ganda berbanding dengan tahun 2014 dari segi penghasilan self-fuel. Peningkatan ini disumbangkan oleh ekspor kenderaan elektrik self-fuel daripada Toyota dan Hyundai serta berkaitan dengan kuasa pegun yang telah dihasilkan di negara Jepun dan Korea. Terdapat beberapa jenis self-fuel, dan jenis self-fuel adalah dirujuk kepada bahan suapan bahan api. Contohnya, PEM fuel cell suapannya adalah hidrogen. AFC yang dipaparkan menggunakan suapan yang beralkali, manakala PAFC menggunakan suapan berasid serta lain-lain lagi. Fokus utama kajian saya pada pagi ini adalah self-fuel alcohol. Self-fuel alcohol boleh dibahagikan kepada beberapa jenis yang menggunakan suapan metanol, etanol, formic acid dan juga glycerol. Kalau dilihat daripada segi ketumpatan tenaga, kalau kita lihat di baris yang ketiga merupakan kuasa keluaran yang dijana oleh bateri. Dan kalau dibandingkan dengan kuasa keluaran daripada metanol, ia merupakan 5 kali ganda kuasa keluaran. Jadi dengan itu, metanol fuel cell memberi positif kepada penggunaan tenaga. Berikut saya paparkan beberapa trend terkini, yang mana penggunaan laptop dan telekomunikasi seperti telefon, handphone dan sebagainya merupakan keperluan pada masa kini. Yang di sebelah kanan saya boleh dilihat seorang kanak-kanak sedang bermain video game. Yang di bawah pula merupakan alat-alat peralatan perubatan mudah alih. Kalau dilihat, seorang pakcik dan seorang makcik memerlukan alat pernafasan mudah alih disebabkan oleh masalah pernafasan. Kesemua peranti tersebut memerlukan bateri sebagai sumber kuasa. Walau bagaimanapun, sumber kuasa bateri adalah amat terhad. Bateri boleh dibahagikan kepada dua jenis. Yang pertama yang perlu dicas semula, dan yang kedua adalah bateri pakai buang. Bateri yang perlu dicas semula sentiasa memerlukan sumber electric grid untuk pengecasan semula, dan ia sangat bergantung kepada bahan api fosil. Manakala bateri yang pakai buang seperti di dalam jam grandik dan sebagainya adalah bahan yang bertoksik, yang mana ia memerlukan rawatan kerana ia merupakan bahan bertoksik dan ia memerlukan kos yang tinggi. Sebagai penyelesaian untuk menyokong industri bateri, kumpulan ini telah
menjadikan sumber sel fuel sebagai kajian. Seterusnya, kalau dilihat daripada segi penggunaan tenaga dunia pada tahun 2000, 6.2 bilion tan karbon dalam bentuk gas karbon dioksida telah dibebaskan dan didapati 40% daripadanya adalah dari penjanaan elektrik. Dan nilai ini juga dijangka bertambah sebanyak 44% dari tahun 2006 hingga 2030. Dengan itu, saya ingin ketengahkan kelebihan sel fuel langsung metanol, atau kalau di UKM namanya digelar DMFC. Dia lebih glamour dengan nama DMFC. Okay. Kelebihan DMFC adalah tidak perlu pengecasan semula, yang mana ia tidak bergantung kepada sumber elektrik, serta ia boleh digunakan dalam keadaan kecemasan dan juga kawasan-kawasan yang tidak mempunyai infrastruktur elektrik yang lengkap, terutamanya seperti yang fenomena banjir baru ni, yang mana semua yang berkaitan dengan elektrisiti tidak boleh digunakan. Jadi peranti ini sepatutnya boleh menjadi penyelesaian untuk aplikasi mudah alih, particularly kalau kita nak berkomunikasi dengan pihak luar. Jadi ia boleh digunakan sebagai sumber pengecasan handphone untuk kecemasan. Seterusnya, peranti ini juga tidak perlu dipakai buang dan ia lebih mesra alam. Tambahan pula, kuasa keluarannya adalah 5 kali lebih baik daripada bateri. Dan yang paling penting, sumber suapannya adalah daripada bahan-bahan buangan dan ia merupakan sumber keterbaruan yang boleh diperbaharui dan tidak bergantung kepada bahan api fosil yang semakin berkurangan. Apa itu sel fuel langsung metanol ataupun DMFC? Kalau dilihat kepada rajah skematik di bawah di sebelah kiri saya, metanol akan disuap di bahagian anode dan ia seperti yang saya telah terangkan pada slide yang pertama, seunit sel fuel terdiri daripada anode, membran dan katod dan seterusnya akan menghasilkan electricity. Metanol yang dihasilkan boleh dihasilkan daripada bahan-bahan buangan, haiwan, pertanian, perhutanan, manusia, yang mana proses yang terlibat boleh sebagai proses terma ataupun proses bio. Berikut adalah sejarah DMFC di peringkat global, yang mana pada tahun 1960, Shell dan Exxon telah mengaplikasikan konsep menggunakan asid sulfuric dan electrolyte untuk membangunkan sel fuel, walau bagaimanapun didapati ketumpatan tenaganya sangat rendah. Seterusnya, pada tahun 1990 hingga 1995, sekumpulan penyelidik telah berjaya membangunkan sel fuel yang boleh beroperasi pada pelbagai cecair dan juga pelbagai keadaan suhu daripada 60 darjah Celsius kepada hampir 100 darjah Celsius. Pada tahun 2001, Universiti Georgetown Washington telah berjaya mencipta bas menggunakan metanol berkuasa enjin 100 kilowatt. Ini merupakan kejayaan pertama sel fuel metanol. Seterusnya, pada tahun 2002 hingga sekarang, teknologi sel fuel mendapat permintaan tinggi dalam penyelidikan. Pelbagai institut dan syarikat melakukan percubaan untuk meningkatkan dan membangunkan teknologi ini untuk aplikasi-aplikasi tertentu. Berikut merupakan pencapaian DMFC di peringkat global. Kalau kita lihat daripada tahun 2001 hingga 2016, pelbagai syarikat-syarikat gergasi seperti Toshiba, Yamaha, Hitachi dan lain-lain lagi telah menghasilkan beberapa produk yang mampu mengeluarkan kuasa keluaran yang tinggi. Seterusnya, selepas tahun 2016, dijangkakan pasaran global DMFC berkembang sebanyak 45.3%.
Ini adalah untuk memberi gambaran komponen dalam satu unit DMFC yang mana penerangan secara terperinci akan berada di slide-slide yang seterusnya. Kalau kita lihat di rajah sebelah kanan, ia merupakan komponen utama dalam satu unit cell fuel DMFC yang mana ia terdiri daripada membran, mangkin serta lapisan penyerapan gas yang terdiri daripada kertas karbon. Dan akan dilakukan pembangunan elektrod seperti di rajah di sebelah kanan saya menggunakan peralatan di atas yang dipanggil sebagai hot press. Bahan-bahan ini akan dimampatkan untuk pembentukan elektrod, dan untuk makluman, elektrod merupakan jantung satu cell fuel. Okay. Ia sangat penting untuk mendapatkan pembikinan elektrod yang berprestasi tinggi. Seterusnya, elektrod tersebut akan diapitkan dengan bingkai perspek menggunakan peralatan seperti yang dipaparkan. Yang pertama merupakan laser cutter. Yang kedua adalah mesin pemotongan iaitu CNC. Dan seterusnya, pembentukan sel tunggal. Penyelidikan sel fuel langsung ataupun DMFC di UKM boleh dibahagikan kepada 6 bahagian. Yang mana penyelidikan fundamental, membran, mangkin dan permodelan membantu untuk penghasilan sistem yang boleh digunakan di untuk community-community dari segi pendidikan, telekomunikasi dan sebagainya. Ia juga melibatkan penghasilan biofuel iaitu merupakan cecair alkohol yang digunakan sebagai bahan mentah untuk penghasilan elektrik. Berikut merupakan kronologi dan hala tuju kumpulan sistem di UKM yang mana pada tahun 2010 kumpulan ini telah berjaya membangunkan kit micro DMFC ataupun DMFC toolkits yang mana kuasa keluarannya adalah lebih kurang kuasa keluaran bateri AA atau AAA. Seterusnya pada tahun 2012 kumpulan telah berjaya membangunkan DMFC Educational Kits ataupun kits pendidikan DMFC. Pada tahun 2014, kita juga telah berjaya menghasilkan pengecas luaran DMFC ataupun External Handphone Charger DMFC. Tahun 2016, kita menghasilkan bank kuasa DMFC ataupun DMFC Power Bank, dan dijangka pada tahun 2020, kita akan menghasilkan pack kuasa mudah alih DMFC ataupun portable power pack yang boleh digunakan untuk peralatan perubatan dan sebagainya. Secara keseluruhannya, produk kumpulan ini boleh dibahagikan kepada 3 bahagian. Ini merupakan gambar-gambar yang boleh saya paparkan untuk generasi pertama yang telah saya sebutkan tadi, iaitu direct methanol toolkit ataupun kit sel tunggal mikro direct methanol fuel cell dan serta tindanan DMFC. Yang di sebelah kanan saya merupakan fabrikasi mikro yang digunakan untuk mengecilkan saiz sel fuel tersebut. Berikut merupakan penghasilan produk generasi kedua yang mana ia merupakan pengecas luaran DMFC iaitu external DMFC handphone charger. Dan ini merupakan generasi ketiga DMFC yang mana kita menghasilkan off-grid direct methanol fuel cell power bank, lampu perkhemahan DMFC ataupun DMFC LED lights dan juga perangsang voltan yang mampu meningkatkan voltage sesuatu alat daripada 1 hingga 12 voltan kepada 60 voltan. Untuk makluman Profesor Datuk dan hadirin sekalian, dua produk yang pertama ini telah dipatenkan. InsyaAllah kita dalam proses pra-pengkomersialan dan kita juga telah memperolehi dana untuk meningkatkan prestasi produk untuk ke peringkat pengkomersialan. Jadi kelebihan, kalau saya boleh bagi sedikit kelebihan power bank tadi, kalau power bank yang sedia ada di pasaran perlu dicas semula. Manakala power bank DMFC ini boleh digunakan sentiasa
tanpa perlu di-charge dengan hanya mengisi semua isian metanol. Dan ia boleh diguna di mana-mana keadaan, kecemasan dan sebagainya. Selain daripada itu, kumpulan ini juga membangunkan self-fuel sistem yang lain seperti self-fuel tunggal asid, peranti kuasa hybrid yang menggunakan kuasa solar dan juga kuasa bateri, serta kumpulan ini juga membangunkan self-fuel ethanol langsung yang mana ia menggunakan sumber cecair ethanol sebagai bahan suapan. Seterusnya, dari segi pendidikan, kumpulan ini telah berjaya membangunkan design advisor tool ataupun peranti reka bentuk yang membantu, yang mempunyai database dan boleh membantu reka bentuk self-fuel untuk peringkat yang lebih besar. Ia juga mampu meramalkan prestasi self-fuel dengan pantas dan cepat. Seterusnya, kumpulan ini juga telah berjaya membangunkan Direct Methanol Fuel Cell EduKits yang mana ia menerangkan konsep kimia dan fizik secara interaktif dan santai yang mampu mengaitkan teori dan aplikasi yang sebenar. Tujuan peranti ini adalah untuk mendidik dan memberi kesedaran kepada generasi baru tentang ilmu tenaga hijau dan tenaga alternatif yang boleh menyumbang kepada persekitaran yang bersih dan sihat. Produk ini telah dibawa untuk kajian selidik kepada ke beberapa sekolah seperti yang telah disenaraikan, dan kami mendapat input yang sangat positif dan saya rasa ia boleh menjadi salah satu produk yang mampu menarik bidang pendidikan STEM yang semakin menurun. Seterusnya, kumpulan ini juga sedang membangunkan modul teks tenaga kebaruan bekerjasama dengan Fakulti Pendidikan yang mana ia memberi definisi tenaga serta tenaga-tenaga keterbaruan lain yang melibatkan tenaga solar, tenaga angin, tenaga air dan sebagainya. Yang terbaru, kumpulan ini sedang bekerjasama dengan Fakulti Pendidikan, FTSM dan juga Solar, SERI untuk membangunkan modul pendidikan tenaga hijau alaf baru yang mana ia melibatkan sistem interaktif seperti Internet of Things. Internet of Things, kalau saya boleh bagi definisi, berbelajar di alam maya. Ya, Internet of Things dengan menggunakan apps yang tertentu. So ini adalah pendidikan yang terkini kumpulan ini. Jadi dari segi kronologinya, saya boleh senaraikan pada tahun 2009 kita telah bangunkan Design Advisor Tool, 2012 kita bangunkan Direct Methanol Fuel Cell EduKits, 2015 kita bangunkan modul buku teks tenaga kebaruan, dan yang terkini seterusnya kita akan cuba membangunkan modul tenaga hijau pendidikan alaf ke-21. Dari segi permodelan, kumpulan ini juga boleh dibahagikan kepada 4 bahagian iaitu pembangunan model keadaan tidak mantap dan mantap. Kumpulan ini juga menjalankan penyelidikan dalam pengkomputeran molekul untuk tujuan pengoptimuman geometri, parameter dan kos sebelum pembangunan sistem dan sebagainya. Kita juga berjaya membangunkan simulasi yang menggunakan grafik antara muka. Untuk menyokong kumpulan sistem, kita memerlukan mangkin dan membran seperti yang saya sebut pada awal tadi, komponen utama dalam sesuatu cell fuel. Tidak ketinggalan juga, kumpulan ini melakukan kajian-kajian fundamental untuk meningkatkan prestasi mangkin dengan secara tidak langsung untuk meningkatkan prestasi produk. Kalau di sistem DMFC, kita memerlukan 2 mangkin efektif yang utama iaitu platinum rudinium di bahagian anode dan platinum di bahagian katod. Walau bagaimanapun, cabaran utama yang kita ada adalah disebabkan oleh keracunan mangkin yang boleh mengurangkan prestasi produk, serta mangkin yang ada di pasaran terlalu mahal dan ia mempunyai kadar tindak balas yang terlalu rendah.
kalau saya boleh kata, sebenarnya mangkin ini untuk menambahkan prestasi ataupun meningkatkan kadar tindak balas elektrokimia untuk penghasilan elektrisiti. Sebagai penyelesaian, kumpulan ini juga telah berjaya membangunkan mangkin hybrid untuk mengurangkan kos, membangunkan mangkin bukan platinum serta menggunakan teknologi nano untuk meningkatkan prestasi mangkin. Dari segi kronologi dan hala tujunya, kalau saya paparkan di sini, pada tahun 2008, kumpulan telah berjaya menghasilkan mangkin menggunakan platinum ruthenium sokongan karbon biasa. Seterusnya, bermula pada tahun 2009, kumpulan telah berjaya menggunakan struktur nanotube, nanowire, nanogentian dan yang terkini adalah nanosangkar untuk meningkatkan prestasi mangkin. Dan yang terbaru, kumpulan sedang mencuba menghasilkan mangkin menggunakan ekstrak tumbuhan, yang mana ia akan merupakan bahan yang mesra alam dan daripada sumber keterbaruan. Berikut adalah beberapa mangkin yang digunakan dalam sistem DMFC. Seterusnya, dipaparkan produk-produk yang telah dihasilkan di UKM menggunakan alat-alat seperti yang disenaraikan seperti elektropemejaman dan autoclave. Photostat dan galvanostat merupakan alat yang akan digunakan untuk mengkaji prestasi sesuatu mangkin. Berikut merupakan ujian prestasi mangkin. Kalau kita lihat di jadual tersebut, yang telah diwarnakan merah adalah merupakan hasil-hasil dari UKM yang telah dihasilkan oleh pelajar-pelajar UKM. Dan kalau kita lihat daripada segi prestasinya, sangat jauh tinggi berbanding dengan yang sedia ada dan juga di pasaran. Seterusnya, untuk bahagian membran juga adalah merupakan bahagian yang penting dalam satu unit cell fuel, yang mana ia berfungsi sebagai pemisah di antara tindak balas anod dan katod, menghalang pergerakan elektron ke arah katod, membenarkan proton sahaja melalui inner, serta menghalang fuel ke arah katod. Kalau saya boleh tunjukkan kronologi kita ataupun penyelidikan kita di UKM, bermula pada tahun 2011, kita telah berjaya membangunkan membran alternatif yang lebih berkualiti dan berkos rendah berbanding dengan membran Nafion yang komersial di pasaran. Seterusnya, pada tahun 2011, kumpulan telah berjaya menghasilkan membran sintetik daripada bahan organik dan bukan organik dengan mengurangkan kebergantungan kepada membran Nafion yang di pasaran, yang merupakan suatu bahan yang sangat mahal. Pada tahun 2015, kumpulan telah berjaya membangunkan biomembran daripada bahan organik seperti algae. Ya. Ini merupakan kejayaan pertama yang mana kita telah menghasilkan membran daripada bahan buangan algae. Dan seterusnya, pada tahun 2016, kumpulan telah bergerak untuk menghasilkan membran daripada sisa buangan seperti kulit telur, hampas padi dan kulit siput. Berikut merupakan membran-membran yang telah dihasilkan. Membran-membran di sebelah kanan saya merupakan membran polimer sintetik, manakala membran di sebelah kiri saya adalah membran biomembran daripada algae. Jadi kalau dilihat dari segi kronologi membran, pada masa akan datang, tumpuan utama akan diberikan kepada penghasilan membran daripada sisa-sisa buangan. Seterusnya, untuk biofuel, tujuan penghasilan biofuel ataupun bahan api cecair seperti metanol dan etanol dari sumber biojisim kerana ia merupakan sumber keterbaruan dan lebih mesra alam. Dan ia juga tidak langsung dapat mengurangkan kebergantungan terhadap bahan api fosil. Kalau dilihat daripada harga pasaran bahan api cecair seperti yang telah disenaraikan di bawah, dijangkakan peningkatan harga akan berlaku sehingga tahun 2030. Dengan itu, kumpulan telah mengambil usaha untuk penghasilan
bahan api cecair di di peringkat UKM. Berikut merupakan kronologi dan juga hala tuju kumpulan biofuel. Bermula pada tahun 2008 hingga tahun 2016, kumpulan telah berjaya menghasilkan biofuel daripada sisa-sisa buangan haiwan, makanan, sayur-sayuran, tumbuh-tumbuhan, sisa kumbahan dan sebagainya. Seterusnya, pada tahun 2016, dijangkakan kita sedang berusaha untuk membangunkan carbon cell fuel langsung. Carbon cell fuel langsung ini akan menggunakan terus sisa-sisa buangan untuk pembentukan electricity. Berikut adalah menunjukkan beberapa proses yang terlibat, yang mana kita melakukan proses terma, proses fotoelektrokimia yang menggunakan suria sebagai sumber, bioproses dan juga yang terkini fuel cell carbon langsung. Kalau kita lihat di sebelah kiri saya merupakan antara biojisim-biojisim ataupun buangan-buangan yang telah digunakan. Seterusnya, kalau di hujung sebelah kanan saya merupakan aplikasi-aplikasi yang sedia ada yang gunakan biofuel sebagai sumber. Kumpulan ini juga telah membantu UKM dalam meraih beberapa anugerah penyelidikan sejak tahun 2003 hingga ke tahun 2016. Kami juga telah membantu dalam bentuk penerbitan untuk meningkatkan KPI universiti serta melonjakkan UKM. Saya boleh bagi penghargaan kepada pelajar saya. Saya boleh berkata hari ini kebanyakan yang disenaraikan 95%-nya adalah Q1 paper. So ini adalah kredit kepada kumpulan saya. Kumpulan ini juga telah meraih beberapa petikan-petikan yang mempunyai citasi yang tinggi seperti yang disenaraikan. Tidak ketinggalan juga, kumpulan cell fuel langsung methanol ataupun direct methanol fuel cell UKM telah mengadakan kerjasama penyelidikan dengan universiti luar negara dan dalam negara serta program mobility pelajar. Berikut adalah beberapa universiti yang kita sedang bekerja secara rapat. Dan juga kita mempunyai MOU dengan Universiti Kanazawa di Jepun dan program mobility dengan Universiti Gunma dan program mobility dengan Universiti Kanazawa di Jepun. Secara kesimpulannya, Profesor Datuk dan hadirin sekalian, berikut adalah kronologi yang boleh saya ringkaskan mengenai kumpulan saya sejak tahun 2008 hingga 2016. Untuk makluman, kumpulan Direct Methanol Fuel Cell telah ditubuhkan pada tahun 2008. Okay. Yang saya boleh simpulkan bahawa bermula pada tahun 2016, kami akan cuba menghasilkan produk-produk yang lebih mesra alam yang menuju kepada sisa-sisa buangan lokal ataupun sisa-sisa buangan di dalam Malaysia dan menggunakan bahan-bahan buangan untuk penghasilan kuasa. Berikut adalah beberapa pattern yang telah difailkan di kumpulan ini sejak tahun 2009 dan yang terbaru adalah telah dilakukan permohonan untuk off-grid DMRC LED light dan juga off-grid power bank. So ini merupakan produk terkini kami yang mana insyaAllah kita akan usahakan untuk pengkomersialan. Sejak tahun 2008 hingga 2016, berikut adalah produk utama yang telah dihasilkan oleh kumpulan ini, iaitu Design Advisor Tool, DMFC Toolkits, DMFC Educates, DMFC External Handphone Charger, Off-Grid DMFC Power Bank. Dan berikut merupakan penyelidikan dan hala tuju kumpulan ini. Dijangkakan pada tahun 2020, kumpulan akan berjaya membangunkan bekalan kuasa muda alih ataupun Portable Pack Power Pack DMFC untuk tujuan peranti ataupun peralatan muda alih perubatan. Okay. Seterusnya pada tahun 2030, kumpulan
akan menghasilkan kuasa motosikal 1 kilowatt menggunakan direct methanol fuel cell. So diharapkan pada masa akan datang, direct methanol fuel cell akan menjadi juara di UKM untuk bidang telekomunikasi. Video. Saya akan mainkan satu video, persembahkan satu video aktiviti kumpulan kami. Dengan selesainya persembahan video tadi, pertama kalinya saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Profesor Datuk dan pengurusan universiti atas sokongan yang telah diberikan kepada saya selama hampir 20 tahun berada di UKM. Saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak pengurusan dan kakitangan FKAB, Densal Fuel yang telah menyokong kerjaya saya di UKM dan membantu mengadakan program siaran perdana yang sangat teratur pada pagi ini. Terima kasih juga saya ucapkan kepada seluruh warga pensyarah FKAB, khususnya pada Datuk Wan Ramli Wan Daud yang merupakan mentor saya yang banyak membimbing dalam melakukan penyelidikan di UKM, serta pensyarah-pensyarah lain yang mengajar saya sejak saya di Sarjana Muda seperti Profesor Abu Bakar, saya nampak di sini Profesor Mahmud, Profesor Jaafar
yang saya boleh nampak yang mengajar saya pada tahun 2 di Sarjana Muda lagi, dan saya mereka masih di sini. Tidak lupa juga kepada rakan-rakan seperjuangan di Jabatan Kejuruteraan Kimia dan Proses. Terima kasih atas doa dan sokongan kalian. Fellow-fellow institut yang banyak membantu saya serta komitmen yang amat tinggi dalam membantu saya menjalankan penyelidikan dan pentadbiran Cellfuel. Terima kasih tidak terhingga kepada pelajar-pelajar siswaza saya yang sangat membantu dalam penyelidikan di MFC di UKM sejak tahun 2005 lagi. Tanpa kalian, saya tidak akan berada di sini pada pagi ini. Saya boleh nampak alumni-alumni Dr. Yana, Dr. Nabila, Dr. Anis, Dr. Umi, Dr. Azran ada di sini pada pagi ini. Kepada almarhum bapa saya dan ibu saya, jutaan terima kasih kerana telah bersusah payah membesarkan saya, mendidik saya sehingga menjadi insan yang berguna. Kepada suami saya, terima kasih di atas semangat dan sokongan yang telah diberikan sepanjang mengharungi kehidupan ini. Buat anak-anak saya, Hafizuddin, Khalida, Nakiuddin dan Najmuddin, terima kasih atas kesabaran yang menghadapi kerana mama yang garang kat rumah. Tidak lupa juga kepada adik-adik saya, Syam, Siti Absa dan Zaki, serta anak buah saya, Hafizah, Zikri yang berada di dewan ini. Terima kasih atas sokongan kalian. Akhir kata, ucapan ribuan terima kasih tidak terhingga kepada semua warga universiti, warga FKAB, warga Cellfuel yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan program siaran perdana pada pagi ini. Yang berbahagia Profesor Datuk, demikianlah sebahagian daripada catatan pengalaman akademik saya selama 20 tahun di UKM. Bagi pihak universiti, sudilah kiranya yang berbahagia Datuk untuk menerima. Kepada pengacara majlis, saya nak ambil kesempatan ini untuk kita sama-sama mengucapkan tahniah pada Prof. Siti Khatum dan juga pastinya suami, anak-anak dan keluarga yang hadir bersama. Yang tadi saya mohon maaf sebab dalam teks ucapan ini orang tak sebut pula tadi, tapi saya pasti saya tahu that at the end of it we all are very thankful kepada keluarga dan semua yang membelakangi Prof. Siti Khatum, dan kita sama-sama ucapkan tahniah. This is satu sarang perana yang begitu baik sekali, tahniah ucapkan. Hadirin yang dihormati sekalian, demikian tadi syarahan perdana sempena pengukuhan jawatan Profesor oleh Profesor Insinyur Dr. Siti Khatum Kamarudin dari Fakulti Kejuruteraan dan Alam Bina, merangkap Timbalan Pengarah Institut Cellfuel yang bertajuk Peranti Sumber Kuasa Muda Alih Menggunakan Cellfuel Metanol Langsung. Majlis merakamkan ucapan tahniah dan sekalung penghormatan kepada Profesor Insinyur Dr. Siti Khatum Kamarudin atas syarahan tadi.
Tepukan gemuruh sekali lagi yang untuk yang berbahagia Profesor. Mengumumkan perarakan keluar NAB Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia dan Profesor. Hadirin mohon berdiri.